Terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Bagi anda yang pertama kali berada dalam channel ini, sila pertimbangkan untuk tekan butang like, subscribe dan komen video ini untuk penambahbaikan pada video akan datang. Berita politik, berita semasa, berita ekonomi, berita kesihatan, pendidikan dan segalanya ada dalam channel ini. Selamat pagi, salam sejahtera. Berita hangat pagi ini dipetik daripada sinarharian.com.my. Badan Peguam mohon jadi amicus curiae kes cukai Najib, kata Nazifuddin. Badan Peguam Malaysia memohon untuk menjadi amicus curiae atau sahabat mahkamah dalam prosiding kebenaran merayu yang difailkan oleh Datuk Seri Najib Tun Razak dan anak lelakinya, Datuk Muhammad Nazifuddin, berhubung pembayaran cukai pendapatan masing-masing yang berjumlah 1.69 bilion dan 37.6 juta ringgit Malaysia kepada Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN di Mahkamah Persekutuan. Berdasarkan surat yang bertarik 13 Oktober yang dihantar kepada Mahkamah Persekutuan, Badan Peguam Malaysia memohon Mahkamah membenarkan 8 peguamnya diterima masuk sebagai amicus curiae bagi mendengar rayuan itu. Najib dan Muhammad Nazifuddin memfailkan notis usul kepada Mahkamah Persekutuan untuk mendapatkan kebenaran merayu perintah Mahkamah rayuan untuk menolak permohonan mereka bagi mengetepikan keputusan Mahkamah Tinggi berhubung pembayaran cukai itu. Badan Peguam Malaysia antara lain menyatakan bahawa kes itu melibatkan isu perlembagaan yang penting, iaitu sama ada Seksyen 106-3 Akta Cukai Pendapatan 1967 bercanggah atau bertentangan dengan Perkara 121 Perlembagaan Persekutuan, dan memohon peguamnya diterima sebagai amicus curiae untuk membentangkan hujahan serta pandangan bagi membantu mahkamah mencapai keputusan sewajarnya. Peguam Wi Yong Kang yang mewakili Najib dan Muhammad Nazifuddin ketika dihubungi pemberita mengesahkan pihaknya telah menerima surat itu menerusi email pada Khamis. Beliau berkata pengurusan kes selanjutnya ditetapkan pada 29 Oktober ini di hadapan Timbalan Pendaftar Mahkamah Persekutuan Rasidah Rosli. Pada 9 September yang lalu, Mahkamah Rayuan mengekalkan keputusan Mahkamah Tinggi yang membenarkan permohonan LHDN untuk mendapatkan penghakiman terus bagi menuntut tunggakan cukai sebanyak 1.69 bilion daripada Najib dan 37.6 juta daripada Muhammad Nazifuddin. Penghakiman terus ialah apabila mahkamah memutuskan kes tertentu melalui hujahan tanpa mendengar keterangan saksi dalam perbicaraan. Perintah terhadap Najib dan Muhammad Nazifuddin dikeluarkan masing-masing pada 22 dan 6 Julai tahun lepas oleh Hakim Datuk Ahmad Baci dan Hakim Datuk Ahmad Zaidi Ibrahim. Pada 25 Jun 2019, kerajaan menerusi LHDN memfailkan saman terhadap Najib menuntut beliau untuk membayar 1.69 bilion ringgit Malaysia bagi cukai pendapatan yang belum dibayar, kadar faedah 5% setahun dari tarikh penghakiman, kos dan relief lain yang difikirkan wajar oleh mahkamah. LHDN melalui kerajaan Malaysia turut memfailkan writ saman terhadap Muhammad Nazifuddin pada 24 Julai 2019 yang didakwa masih belum membayar cukai untuk tahun taksiran 2011 hingga 2017 berjumlah RM37,644,810.73 seperti yang dinyatakan melalui notis taksiran bertarikh 15 Mac 2019. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia, bye-bye.